okay, sebabkan tadi aku dah buat kuah kacang. Bukan aku buat lah, aku perangat aja. Kan aku buat raya tu hari. Okey, kali ni aku nak buat sate ayam daun pandan. Ha, korang tengah dengar kan? Tak pernah kan? Okey, let's check it out. Okey. Korang hiris, dah ada ayam. Buat macam tu. Ambillah kulit sekali. Okey, lepas dah hiris tu korang boleh makan. Lepas tu korang ambil dalam 8 batang serai. Korang hiris macam tu. Okey, hiris. Lepas tu korang boleh hiris juga daun pandan dalam 4 ke 5 helai daun lah. Okey, lepas tu korang bolehlah masukkan dalam blender. Okey, bubur bawang 2 ulas dan juga bawang polen setengah biji. Okey, aku pakai bawang holland, bawang merah aku tak ada. Okey, aku pakai sikit bawang sebab aku tak suka banyak sangat bawang. Bawang holland ni dia kurang sedap sikit lah kan. Okey, lepas tu kita masukkan barang yang dah hiris tadi. Kemudian aku bubur cili kisar. Okey, tak bubur tak apa, tak bubur pun tak apa. Okey, aku suka mencari rasa pedas sikit lah. Okey, lepas tu kita kisar dia. Okey, kisar. Okay, lepas tu bubur dah bekas. Okay, lepas tu korang nampak ayam tu, korang boleh toast buang eh. Lepas tu korang bubur gula. Okay, sebanyak 4 sudu aku bubur. Lepas tu aku buat aje sikit chicken stock, garam dan juga kunyit. Okay, lepas tu korang gaul. Okay, lepas korang gaul tu korang perak selama 1 jam. Lepas tu korang boleh cucuk. Dah siap, korang boleh bakar tau. Sedap ni. Salam cuba.